menengah 206 776 dan jumlah keseluruhan adalah 480.264 pelajar yang bersekolah di seluruh sekolah di Negeri Sarawak pada masa ini. Sementara bilangan guru pula untuk sekolah rendah lelaki 10,033 orang, perempuan 15,855, sekolah menengah lelaki 5.000 lebih, perempuan 9.000 lebih dan jumlah sekolah jumlah guru yang ada di Sarawak sekarang adalah tidak termasuk yang dipostingkan pada bulan April dan Juni tadi. Nah, itu tak termasuk eh. 15,990 dan perempuan 25,000. Ini bermakna uh, a guru perempuan ni lebih ramai berbanding dengan guru lelaki e lah. Baik, ini data. Dan sekolah rendah mengikut grade. jenis sekolah uh, kategori A 391 buah, B 220, sekolah kurang murid A, 265 dan sekolah kurang murid B, 388 menjadikan 1264 sementara sekolah menengah, 132 murid A dan 53 murid B 185 kemudian, ah, ini yang saya nak masuk setelah kita berkenalan dengan sekolah-sekolah tadi ah, inilah harapan DPS Rawak supaya guru-guru yang bakal ditempatkan di sekolah kedalaman nanti apakah keperluan dan juga ekspektasi yang perlu ada sebelum ditempatkan di sini. Jadi timbul persoalan di sini adalah yang pertama, apakah keperluan yang perlu ada pada setiap orang guru sebelum ditempatkan di sekolah-sekolah ini, terutamanya sekolah-sekolah pendalaman. Itu isunya. Yang kedua, apakah ekspektasi Kementerian Pelajaran Malaysia ataupun guru tersebut semasa berkhidmat di sekolah tersebut? Mana yang kedua, harapan dan juga harapan uh, KPM dan juga uh, keperluan yang perlu ada oleh pada para seorang guru. Baik, apabila saya uh, membuat sedikit uh, temu bual dengan guru-guru yang berada di sebuah pedalaman sebab uh, tahap pengetahuan pelajar-pelajar di kawasan pedalaman ini berada pada paras sederhana. Okay, bukan rendah, bukan tinggi. Dia berada pada paras sederhana. Dan ini memerlukan seseorang guru mengetahui, mempunyai pengetahuan yang luas dalam bidang yang nak diajar. Kalau boleh menjiwai terus bidang tersebut supaya dapat dikongsikan dengan pelajar-pelajar dan guru-guru di sekolah jadi daripada dapatan ini jadi pengetahuan yang perlu ada pada seorang guru itu dalam bidang tersebut sekurang-kurangnya 50% okay, apabila dah ada pengetahuan diikuti dengan kemahiran sebab kemahiran ini juga penting kepada guru dan sekurang-kurangnya 30% sementara oleh kerana kita di penjawat guru, perlulah ada stasiun dan kepimpinan sebanyak 20% Ah ha, ini hasil kajian pembinaan model yang saya yang kita buat uh, dengan sekolah-sekolah penan dari tahun 2009 hingga 2013 yang disesuaikan ini. Baik, inilah keperluan yang perlu ada. Kemudian, keperluan kepada konsep Pelajaran Malaysia dan JPS, JPNS, bagaimana nak mengisi jawatan-jawatan tersebut kerana guru-guru di kawasan luar bandar ini berlaku mobiliti yang agak tinggi. Okay? Begitu juga dengan keputusan mereka. Jadi manakah guru yang perlu berada di sekolah tersebut untuk mengajar mata pelajaran tersebut? Baik. Ini kotanya. Kota dan pengisian guru rendah dan menengah harian. Sekolah kebangsaan negeri Sarawak diperuntukkan sebanyak 20,000 20,000 dua orang. Kota untuk sekolah rendah. Dan telah pun diisi pada telah pun diisi jabatan itu sebanyak 9,648. Menjadikannya sebanyak kita masih Maknanya 354 itu adalah kekosongan pada bulan Januari dulu Tetapi jawatan ini telah pun diisi Apabila ramai guru-guru dari Senanjung Ditempatkan di, di Negeri Sarawak Pada bulan Februari dan Jumlah Masa Iaitu sebanyak 1,200 orang Maknanya sekarang ini tak ada lagi jawatan guru Di Negeri Sarawak untuk tahun ini Kecuali pada tahun sedapan mungkin berlaku orang PC, orang berpindah dan sebagainya Kekosongan itu akan ada Baik, untuk sekolah jenis kebangsaan Walaupun di negeri Sarawak tak banyak sekolah jenis ini eee, Kota yang yang ada adalah 5,111 orang Telah diisi 5,047 orang Hanya 64 kekosongan dah kondisi pada bulan April lepas Sementara sekolah menengah 14,000 Yang ini masih ada kekosongan di peringkat sekolah menengah nah, Mungkin orang jadi ini boleh bantu saya nanti lah Jadi eh. sekolah menengah masih ada kekosongan 3,364 orang Sekolah rendah, kekosongannya tidak ada lagi Melainkan ada pertambahan jawatan pada tahun hadapan eh? Baik, isu dan cabaran Apakah isu dan cabaran guru-guru uh, yang nak ditempatkan di kawasan penyelaman ini Yang pertama, memantapkan pengurusan sekolah pedalaman di Sarawak Semalam dah pun dijelaskan oleh uh, yang berbahagia pengarah IPG Kampus Sarawak Bagaimana cara nak memantapkan pengurusan sekolah pedalaman yang merupakan isu dan cabaran utama guru-guru besar yang mengajar di kawasan pendalaman. Dan nah, ini adalah taburan sekolah-sekolah bandar, dua bandar yang saya highlightkan di sini adalah P1, P2 dan P3. Mana yang di Negeri Sarawak masih lagi banyak sekolah kategori ini. P1 221 buah sekolah. P2 123 buah sekolah. Dan P3 88 buah sekolah. Nah, mana yang sekolah di kawasan P ini masih banyak. Sementara sekolah menengah kita hanya ada P1 10 buah, P2 tak ada, P3 2 buah. Okey, dua buah sekolah di kawasan P3. Penempatan guru, baik. JPN mengatur uh, strategi untuk menempatkan guru mengikut keperluan dan juga pengurusan mereka. Dan pendapatan guru di sekolah pendalaman yang dibuat pada tahun 2010 hingga 2012 menunjukkan data itu meningkat dari tahun ke tahun. Pada tahun 2010, Luar Bandar 222 Perilaman p 1 3 265 Terutamanya di daerah Barang dan Belaga 2011 345 Perilaman 365 Dan seterusnya bertambah pada, pada tahun 2012 432 Luar Bandar, 467 Jadi mananya peningkatan dari tahun ke tahun pendapatan guru Di, di kawasan-kawasan Luar Bandar Khususnya di kawasan perilaman Perpindahan guru Jadi Apabila kita melihat perpindahan guru ini Insentif ataupun alawan sukar 1500 P3 itu bukan lagi merupakan satu yang diminat oleh guru ini nah, Dulu mungkin okay. Sekarang apabila kita lihat data ini Perpindahan cikgu untuk keluar itu meningkat dari tahun ke tahun Cuba kita lihat pada tahun 2010 2010 yang mohon keluar adalah sebanyak 581 orang Meningkat pada tahun 2011 seterusnya meningkat pada tahun 2008, seterusnya meningkat pada tahun 2012. Maknanya peningkatan cikgu untuk keluar daripada kawasan pedalaman itu masih tinggi. Okay, sementara yang nak masuk semakin berkurangan. Tetapi oleh kerana permintaan permohonan yang pindah itu terlalu banyak, JPN mengambil langkah untuk meluluskan tidak semua yang mahu pindah jadi diluluskan. Jadi data menunjukkan sebanyak 19% saja diluluskan pada tahun 2010 dari 2011 200% dan dari 2012 15%. Maknanya masih ada lagi guru-guru yang tak dapat diluluskan perpindahan disebabkan oleh pengisian jawatan amat terhad di kawasan bandar. Baik. Isu dan cabaran yang kedua, SKM. Okey, sekolah kurang murid. 51.6% atau 653 buah sekolah rendah masih ada di negeri Sarawak. Dan bilangan murid di bawah di bawah 150 orang Itu ada kategori uh, SKM Di, di, di Malaysia lah. okay, Kalau pelajar di kurang 150 Sekolah itu dikategorikan di, di sebagai SKM okay, Baik Sebab itulah Kerajaan ataupun JPN Negeri Sarawak Seperti mana yang dimaklumkan semalam Terus menjalankan pelbagai program Untuk Menyulang nama Negeri Sarawak Sama ada dalam bidang curriculum Dan juga dalam bidang curriculum jadi untuk makluman guru pelatih yang bakal nanti ditempatkan di sekolah, -sekolah nanti, ini adalah program-program yang dijalankan sehingga kini masih lagi dijalankan oleh JPN Negeri Sarawak dibantu oleh PPD. Yang pertama gerakan menjulang Sarawak. Nah, semalam Encik Badri telah menjelaskan. dalam gerakan menjulang Sarawak ini fokus Jabatan Pelajaran Negeri Sarawak adalah kepada dua iaitu akademik dan juga co curriculum dalam bidang KOP terkenal, negeri, negeri Sarawak Taklah uh, Terlalu rendah pencapaiannya Ramai pelajar yang dapat diketengahkan Dan mewakili Malaysia dalam pelbagai Bidang Kemudian yang kedua, Managing Challenging School MESH, ini juga merupakan program Untuk membantu sekolah-sekolah uh, Yang masih memerlukan Dan juga yang masih lagi Mempunyai peratus uh, akademik yang agak rendah Better kerajaan Jepang Sarawak, itu terus menyulang negeri Sarawak Sistem perhimpunan sekolah Sarawak ini dah menjadi kebiasaan di sekolah-sekolah Bukan saja di sekolah pedalaman, malah di sekolah-sekolah bandar Gerakan turun padang, PPD dan juga JPN Disesuaikan untuk menyahut cabaran pelan pembangunan pendidikan Malaysia Bermula pada tahun 2013 hingga tahun 2025 nah, Ini adalah program-program utama yang dijalankan di negeri Sarawak Tetapi di kawasan pedalaman, terutama di kawasan P Gerakan-gerakan seperti ini dia perlu secara perlahan-lahan